Okey, hari ini saya nak tunjukkan perbezaan saiz ataupun ukuran belting S-Max dari dua negara. Okey, ini yang dari kilang, yang standard daripada motor, dalam motor, yang motor kira motor baru beli, okey, 25.30 mm. Okey, itu ukuran. So, anggaran dalam 25 mm. Okey, ini yang belting baru daripada Indonesia, 26 mm. So, ambil 1 mm lebar daripada yang standard, daripada motor, dalam motor. So, yang ini pula belting daripada Thailand menggunakan kod B5X, bukan B74. Dan dia punya ukuran 25 mm. Sama dengan yang daripada motor, yang dalam motor yang standard yang baru beli tu. So, ini akan membuatkan ada perbezaan performance sekiranya menggunakan belting Thailand ataupun Indonesia.